Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allah Subhanahu wa taala kita berkumpul pada malam ini setelah mana kita melaksanakan perjuangan untuk solat maghrib secara berjamaah. Alhamdulillah. Khususnya kita masih setia berada dalam keadaan hujan yang cukup lebat, masih malam hadir solat pada malam ini. InsyaAllah kita harapkan masih ramai yang akan hadir pada malam ini. Sama-sama kita meraihkan sambutan Isra dan Mi'raj yang menjadi mukjizat dan hadiah dari Allah Subhanahu wa taala khusus kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita sebagai umat Nabi kita merasa terbias daripada mukjizat tersebut. Alhamdulillah. Di kesempatan ini juga saya ingin ucapkan ingin mengharapkan ribuan terima kasih atas kehadiran tuan-tuan muslimat dalam malam kita untuk menjayakan majlis kita pada malam ini. Mudah-mudahan kebersamaan kita pada malam ini Allah SWT menambahkan lagi keimanan dan ketakwaan, dan menambahkan juga rasa cinta dan kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setinggi penghargaan juga saya ucapkan kepada KHI Pembelasan yang dimusuhkan oleh Encik Syarif Daman dan Bangsa dan Kuasa yang sudi turut menjadi pengantar bersama majlis kita pada malam ini. Terima kasih banyak-banyak. Dan kita juga turut menyumbang dana keuangan menjayakan majlis kita pada malam ini. Alhamdulillah. Dan kepada individu di kalangan sahabat-sahabat, rakan taulan, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian yang turut serta menyumbang wang ringgit, tenaga, buah fikiran bagi menjayakan majlis kita pada malam ini. Saya ucapkan jazakallahu khairan jazaa. Mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian menjadi pelaburan yang sangat bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Jadi tanpa melengahkan masa, saya dan segala hormatnya mempersilakan. Sebelum tu suka saya memperkenalkan dan bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita akan turut disertai oleh yang tidak asing lagi, yang kita kasihi, yang kita hormati, dan Guru Ustaz Ahmad bin Abdullah yang turut sudi bersama-sama kita untuk menyampaikan sedikit nasihat, ibrah dan mau'izah daripada peristiwa agung yang berlaku pada Ibnu besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan apa yang akan disampaikan oleh tuan guru kita boleh dijadikan sebagai panduan dan pedoman dalam kita menjalani kehidupan seharian kita yang pada hari ini penuh dengan cabaran dan fitnah. Mudah-mudahan insya-Allah. Tanpa mengulangi masa, saya dengan salah hormatnya mempersilakan tuan guru Ustaz Ahmad untuk meneruskan majlis, seterusnya menutup majlis kita pada malam ini. Tafadhal masykur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفجن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم واجبر أمة محمد صلى الله عليه وسلم واستر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji bagi Allah, syukur banyak-banyak yang memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat. Nikmat untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satu nikmat yang paling besar dalam hidup kita selain iman dan Islam, kesehatan. Sebab itu Nabi kita bila datang pak menakan dia Abbas, ya Rasulullah, apa yang aku nak minta kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka baginda mengatakan, ya Ammi Muhammad, wahai pak menakannya Nabi, doalah, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid din wad dunya wal akhirah. Mintalah pak menakan afiah, kesehatan tubuh badan, afiah, afwa, keampunan Allah Subhanahu wa taala. Afiah sama ada sebagian ulama mengatakan afiah, kesehatan, rezeki, bagi ilmu dan lain sebagainya. Yang penting kesehatan kita. Sehat tubuh badan, kita boleh melakukan apa jua yang Islam tuntut pada kita. Agama minta pada kita. Maka pentingnya menjaga kesehatan ni dalam hidup kita. Sampai Nabi suruh kita itu yang kita doa kepada Allah Ta'ala. Maka kita syukur kepada Allah pada malam yang mulia ni, kita ganti dengan baca kitab Isra. Bukan ceramah. No. Ini baca kitab. Ceramah dah dengar. Umur lah ni berapa dah? Kalau saya 70 tahun. Dah hampir 65 tahun saya dengar orang ceramah Isra. Maka saya bila orang jemput nak ceramah, saya tak pandai. Kalau baca kitab, insya-Allah. Jadi dalam bulan yang sangat mulia ni, yang disebut dengan Rajab, banyak pendapat para ulama. Bahkan saya tengok yang lebih banyak pendapat berlakunya Isra Mi'raj di bulan Rabiul Awal. Hatta Imam Nawawi pun mengatakan seperti itu, yang menjadi anutan kita, ikutan kita. Sebab itu ulama mengatakan Nabi adalah lahir hari Isnin, dilantiknya hari Isnin, berhijrahnya hari Isnin, Mi'rajnya hari Isnin, hijrahnya juga hari Isnin, meninggalnya pun juga hari Isnin. Jadi lengkap pada hari Senin itu. Tapi dalam pendapat para ulama qil, dia kata ada pendapat yang jumhur tadi mengatakan Rabiul Awal. Tapi dari segi pelaksanaan kita banyak pada bulan Rajab. Ada juga pendapat qil, tak banyaklah. Di antaranya dalam mazhab kita Imam Rafi'i mengatakan bahawa berlakunya pada bulan Rajab. Yang penting kita meraihkan. Yang nama bulan Rajab ni meraihkan tentang
solat kita yang kita lakukan setiap hari 5 kali lakukan. Dan bulan Rajab ini adalah termasuk bulan Muharram. Bulan yang sangat dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah At-Taubah ayat 36 Allah berfirman, Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah minha arba'atun hurum. Sesungguhnya peredaran dalam bulan-bulan di dunia setahun itu hanya 12 sahaja. Di antara 12 itu 4 dipilih menjadi bulan haram. Di antaranya bulan haram Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Tapi satu menyendiri jauh, bulan Rajab. Dia tersendiri. Maka menunjukkan mulia bulan Rajab. Sehingga ada pendapat ulama, Afdalus syuhur ba'da syahri Ramadan Rajabun. Seabdal bulan selepas bulan Ramadan adalah Rajab. Rajab artinya agung, ta'zim, takrim, mulia. Maka bila dia mulia, kita harus muliakan dia. Jangan kita anggap macam bulan-bulan yang lain. Allah memuliakannya, maka kita sebagai hambanya memuliakannya. Cara Allah memuliakannya sudah tentu di zaman dahulu berlaku perang. Orang Arab Quraisy ni kabilah-kabilah nanti berperang. Maka bila datang bulan yang namanya Muharram, mereka berhenti perang. Sehingga dinamakan bulan ini namanya bulan Asam, Sumun, Bisu. Bisu maksudnya bulan ini bisu karena tidak terdengar bunyi pedang bila datang bulan Rajab. Tak berlaku perang dah. Gencatan senjata berlaku. Juga dikatakan bulan Mudhar kerana memudaratkan sebahagian dari kalangan para ulama. Jadi bila datang bulan ini maka dimuliakan oleh Allah SWT. Maka kita muliakan. Kenapa disuruh kita muliakannya? Sebab di dalam setiap tahun itu, setiap bulan itu ada di situ nafahatum minallah. Ada bekalan-bekalan istimewa yang diberikan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam bulan ini mengikut Abu Qilabah terdapat di dalam surga satu bangunan mahligai yang indah cantik. Yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Boleh nampak dari luar kecantikan yang di dalam dan dari dalam boleh nampak semua yang ada di luar. Liman untuk siapakah pemiliknya? Mahligai itu ialah bagi orang yang mengisinya dengan ibadah puasa pada bulan Rajab. Tapi tidak dinamakan puasa Rajab. Puasa sunat. Dan kata aku puasa sunat Rajab tu tak ada. Jadi katakan kita puasa sunat. Ya. Sebab man shama yauman fi sabilillah. Nabi kita. Dan ini menunjukkan hadis ini bersifat umum. Barang siapa puasa man shama yauman sehari saja fi sabilillah di jalan Allah. Karena Allah ba'adahu Allahu sab'ina kharifan minan nar. Allah jauhkan dia 70 tahun jaraknya dengan api neraka. Maknanya tak masuk neraka. Ini kelebihannya mengisi bulan ini dengan sebaik-baiknya. Sebab itu ulama mengatakan bila bulan Rajab disebut dengan Syahrul Zara', tempat kita bercocok tanam. Berbagai-bagai tanaman yang kita akan tanam. Kalau Bendang orang tanam padi tempat kita terkenal. Tapi kalau pergi Indon, dalam tanah itu mungkin 10 jenis macam tanaman. Dalam tanah itu.
Kacangnya ada, cabainya ada, terongnya ada, tomatonya ada. Semua ada dalam tu. Maka itu ibarat yang diberikan oleh ulama, bulan Rajab ni bulan untuk kita menanam benih-benih yang baik. Di antara yang disuruh kita tanam, Allah mulakan dalam surat Isra yang menjadi dalil Isra-nya Nabi. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allah mulakan dengan subhana. Berarti disuruh kita bertasbih. Banyak-banyak bertasbih. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallahu akbar. Sebab itu dalam hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah azza wa jal. Ingin tak aku nak bagi tahu kamu percakapan yang paling Allah suka, yang Allah sangat cinta, percakapan yang didengar dari hamba-hambanya, yaitu kalimat subhanallah. Inna ahabbal kalami ilallah subhanallah wa bihamdih. Secantik-cantik percakapan yang dicintai oleh Allah, yang disukai, ialah subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdih. Ini penting dalam hidup kita, mengisinya dengan bertasbih sesuai dengan dimulakan dengan subhanalladzi asra bi'abdih. Nabi kita ditanya lagi oleh salah seorang sahabat, ayyu rasul, ditanya Nabi kita, anna Rasulullah SAW ayyul kalami afdal, percakapan apa yang paling mulia, yang paling baik kita ucap dalam bulan ini. Mastafallahu li malaikatihi aw li ibadihi subhanallah bihamdih. Allah pilihkan kepada para malaikatnya dan kepada manusianya supaya membaca subhanallah wa bihamdih. Bila kita nak baca, kita solat baca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Tapi ada khusus subhanallah wa bihamdih. Man qala subhanallah bihamdih dalam hadis Nabi kita, fi yaumin mi'ata marrah, sehari 100. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Saat mana? Sabahan ba'da subuh. Lepas kita solat subuh, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Habis-habis kita sembahyang subuh yang lain tu subhanallah 33, alhamdulillah 33. Kalau ada masa kita habis-habis tu dengan imam, nak tunggu matahari terbit, maka baca subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih 100. Dalam 100 ini mungkin kita merasakan berat. Maka ulama mengatakan, apakah 100 itu mutawaliyah atau mutafariqah, berturut-turut, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih. Atau boleh kita baca separuh kat pagi, separuh kat tengah hari, separuh kat petang. Ulama membolehkan. Kalau seandainya kita kerja banyak, nak duduk baca 100, mungkin kita ada kerja, maka bacalah mana yang kita dan. Tapi pentingnya cukupkan 100 bilangan dia. Ya. Cukupkan bilangan dia 100. Apa faedah dia? Apa kelebihan dia? Ghufirat zunubuh wa in kanat mithlu zabadil bahri. Diampun dosa kita oleh Allah
walaupun besarnya dosa itu seperti buih di laut. Kan amalan senang. Nak suruh kita baca Quran 30 juzuk, tak mampu kita. Nak suruh kita istighfar 1000 kali, tak mampu. La ilaha illallah 1000 kali, tak mampu. Maka inilah ringan. Baca pagi mungkin 20, baca tengah hari 20, baca 20 petang, malam 40, maghrib 20, isyak 20. Selesai. 100. Ini kemudahan diberikan kita oleh Nabi memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah juga di antara tanaman menjadi tanaman asas dalam surga. Nabi kita tanya para sahabat, ingin tak kamu mempunyai pokok kurma yang banyak dalam surga? Kita bukan nak bertanam dah dalam surga. Mengutipnya saja dalam surga. Tinggal kita senang aja. Tak ada istilah kerja di akhirat. Tapi di dunia ni tempat kita tanam. Tadi kita sebut syahr Rajab, syahrul zara'. Rajab ni bulan untuk kita bertanam berbagai-bagai jenis tanaman yang baik. Subhanallah ke, alhamdulillah ke, Allah beristighfar ke, Quran ke, puasa ke, sedekah ke, apa jenis. Itu benda-benda yang baik. Dia isi di bulan Rajab. Nafahat. Bulan yang disediakan kita oleh Allah Ta'ala. Bekalan yang cukup dalam bulan Rajab. Bila kita baca, maka sesiapa yang membacanya sekali ataupun 100 kalikah macam tadi ni, maka banyaklah pokoknya di dalam surga Allah Ta'ala. Ini di antara yang disuruh kita oleh Nabi dalam hadis. Man qala subhanallahil azim wa bihamdih. Ada tambahan sikit. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdih. Baca. Gharasat lahu nakhlah. Tertanamlah baginya pokok kurma dalam surga. Kurma surga berbeda dengan kurma kita. Untuk kita mudah faham, yang biasa kita makan, yang biasa kita tengok, maka itu yang disebut oleh Allah. Ada pisang dalam surga untuk kita mudah faham. Tapi tak samalah pisang surga dengan pisang dunia. Jangan kita nak samakan, nak mudah faham. Oh, ada juga maknanya. Sampai ada seorang lelaki Arab bertanya, ya Rasulullah, aku suka membela unta. Adakah unta dalam surga? Ada unta dalam surga. Semua jenis itu ada. Tapi berbeza dengan di dunia. Jangan kita samakan. Tapi untuk kita mudah faham, itu yang disebut dengan ada kurma, ada anggur dalam surga, ada pisang dalam surga. Bahkan disebut yang kita tak minum di dunia ni, arak. Contohnya ada dalam surga minuman orang. Supaya mudah faham. Di dunia kita dilarang. Tapi esok dihalalkan. Tapi tak samalah dengan dunia. Kenikmatan dia. Kelazatan dia. Dan ini di antara makna kita menyambut bulan ini. Jadikan bulan ini adalah bulan untuk kita bercocok tanam. Berbagai-bagai jenis. Sama ada melalui ucapan, sama ada melalui perbuatan, sama ada melalui kita tenaga menolong kawan dan sebagainya. Yang kedua, lepas kita berada di bulan ini, kita masuk bulan Sya'ban. Maka Sya'ban saqyuhu. Kita airi. Tanam yang kita tanam ni, bulan Sya'ban tu, airnya cukup, bajanya, baja dengan baik-baik. Amalan kita kekalkan. Tingkatkan lagi bila main Sya'ban. Puasa. Banyak di bulan Sya'ban.
Ada orang kita puasa juga bulan Rajab 3 bulan berturut-turut. Imam Ahmad berpendapat dia tidak membolehkan puasa 3 bulan berturut-turut. Rajab, Syaban. Kecuali orang tu puasa sepanjang tahun. Tu boleh. Sepanjang tahun. Tapi ada ulama kita membolehkan. Bagi orang mampu. Bagi orang mampu. Tapi bulan Syaban, Nabi kita banyak mempuasakannya. Ma ra'aitu Rasulullah SAW, kata Sayyidatina Aisyah, aku tak pernah tengok Rasulullah SAW aksara, yang lebih banyak dipuasakan gairah Ramadan selain Ramadan, melainkan Syaban. Maka kita bila datang bulan Syaban, puasa. Senin Kamisnya, tambah lagi yang lain-lainnya, hari-hari yang lain. Inilah cara kita menghadapi dugaan yang berat esok pada hari kiamat. Di dunia kita menghadapi panas, tak mampu kadang-kadang. Kita bernaung masuk dalam rumah, masuk dalam kereta. Gimana esok tak ada kereta, tak ada rumah, tak ada apa, padang terkukuk. Yang matahari di atas kepala kita, mampukah kita menghadapinya? Kalau tidak ada amal-amal soleh kita. Maka salah satu di antaranya adalah puasa. Untuk menolak panas yang esok pada hari kiamat. Maka hormatilah bulan Syaban akan datang. Pun juga bulan kita ni, yang sudah malam ni 28 kan? 28 Rajab. Baik para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu ada ulama Imam As-Sawri mengatakan Al-ashhurul hurum ahabbu ilayya an asuma fiha. Imam Sufyan Suri, ulama zaman silam, tahun 90-an Hijrah. Hidup dia lebih awal dari Imam Syafi'i, lebih awal daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Beliau mengatakan, aku sangat suka, sangat seronok bila datang bulan-bulan haram ni untuk berpuasa sunat. Rajab, Zulqaidah, Zulhijjah dan Muharram. Seronok dia puasa. Ulama-ulama kita di zaman silam ni hidupnya kerana ibadah. Bukan hidupnya kerana makan minum. Kita ada hidup makan minum. Tak makan mati. Dia tak. Bila dia makan dia sakit. Bila dia tak zikir dia tak bergerak tubuh badannya. Tak sehat tubuh badannya. Itu hidup mereka. Kita terbalik. Maka salah satu kekuatan kita umat Islam adalah ibadah. Untuk kita menghadapi dugaan syaitan, ulama mengatakan bi tariqaini, dengan dua cara, dua jalan. Jalan pertama ialah bi'ainil basirah, dengan mata hati kita. Bersih mata hati kita. Maka melalui puasa ini membersihkan mata hati kita. Kalau Nabi kita dalam Isra'-nya, dia dibelah. Dadanya dibelah. 4 kali pembedahan Nabi kita. Pada umur 5 tahun, pada umur 10 tahun, pada waktu dilantik jadi Nabi, maka waktu Isra' Mi'rajnya juga dibelah dada Nabi. Nak bersihkan perangai-perangai, sifat-sifat yang tercela. Malaikat Jibril bersihkan dengan air Zam-Zam. Dengan air yang bersih, yang paling afdal, sebab Zam-Zam itu datang dari surga, air surga. Dibuang lagi kekotoran-kekotoran, sifat yang terpendam. Yang dibuang ada 2 benda hitam. Aswadain, 2 benda dalam hati Nabi. Al-ghillu wal-hasadu. Sifat dendam dan sifat hasad. Kita, siapa nak suruh operation kita, nak buang benda itu? Doktor tahu tak benda itu? Mana dia tahu? Dia tahu hati kita aja. Kalau orang sakit jantung baru bedah jantung. Tapi nak buang penyakit gil, penyakit hasad, mana dia tahu? Ini khusus malaikat Jibril yang punya kepakaran, yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Maka kita sebagai umat Islam, cara membersihkan hati kita, kata para ulama, bitaubah, dengan taubat. Maka bulan ini perlu kita bersihkan diri hati kita. Dengan istighfarnya banyak, subhanallahnya tadi banyak, zikirnya banyak, solat sunatnya banyak, puasa sunatnya banyak. Ini membersihkan hati kita. Sehingga hilanglah perasaan dengki, hilanglah perasaan nak dendam sama orang, iri hati dan sebagainya, itu akan hilang. Baca Allah suruh kita, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hai orang beriman, taubat kamu taubat yang sebenar-benarnya, bukan taubat main-main. Ada istighfar juga main-main. Kadang-kadang istighfar astagfirullahalazim mulut kita, tapi hati tidak ikut, fikir benda lain. Namanya istighfarul kazzabin. Ulama menyebutnya, man qala astaghfirullah bil lisan. Siapa yang menyebut istighfar dengan lidahnya, tapi farid fil qalbi, kosong hatinya, fikir benda lain, fahuwa kazzab, pembohong. Maka kita ingin melihat istighfar kita, istighfar yang makbul pada sisi Allah Ta'ala. Taubat kita, taubat nasuha. Maka bulan ini bulan taubat, dah kita taubat. Bila bulan ini kita dah bersih hati kita, masuk di bulan Syaban lagi, bersihkan lagi, masuk Ramadan kita akan relax menghadapi Ramadan. Kelima, kemuncak yang luar biasa untuk kita beribadah di bulan itu, rasanya ringan karena sifat-sifat yang tercela sudah kita bersihkan di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini sangat penting dalam hidup kita. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam ayat yang kita baca, subhanalladzi asra bi'abdihi laila, dia tidak mengatakan subhanalladzi asra binabiyhi. Allah tak kata subhanalladzi asra bihabibihi, tapi digunakan abdun. Subhanalladzi asra bi'abdihi, bi'abdihi. Dalam surat apa namanya, Kahfi, alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi, tapi digunakan alhamdulillah. Dalam surat ini subhana, mana lebih tinggi subhana dengan kalimat alhamdulillah? Ulama mengatakan subhana lebih awal, baru alhamdulillah. Subhana itu namanya takhalliyah dalam tasawuf. Takhalli, khalli. Kita perlu kosongkan sifat-sifat perangai yang buruk-buruk, buang. Dengkinya, pemarahnya, pongehnya, apalah istilah kita yang tak elok. Takhalliyah, khalli, tinggalkan. Maknanya khalli, tinggalkan, kosongkan. Alhamdulillah itu namanya tahalliyah. Menghiaskan diri kita dengan sifat-sifat yang mulia, akhlak-akhlak yang mulia. Ini makna subhanalladzi asra bi'abdihi. Maka abdihi ini sangat tinggi nilainya kalau disebut nama Nabi kita binabiyihi. Karena kalimat abdun adalah kalimat ubudiyah. Kita perlu ubudiyah kita tinggi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka makna kalimat abdih, ubudiyah Nabi kita 100% hidupnya untuk Allah. Kita tak mampu 100%. Dengan dunia kita hanya duduk maghrib isyak saja. Yang lain masa. Ini pun kalau ada orang mengajak. Kalau tak ada orang mengajak, awal cabut dah. Kan? Awal kita cabut.
Walhal antara maghrib dengan isya inilah masa yang terbaik. Para ulama zaman silam mengisinya dengan baik. Nabi kita mengisinya dengan benda baik. Sehingga ada ulama, ada seorang kawan dia puasa sunat. Tapi lepas puasa sunat, buka puasa hanya dengan kurma 3 biji, sembahyang maghrib 3 rakaat, berhenti, sambung lagi makan sampai habis antara maghrib dengan isya. Dan ini kan berlaku pada kita bulan Ramadan. Banyaknya begitulah. Sambung lagi lepas maghrib. Tadi dah kena dah. Muai kena dah. Kadang-kadang nasi ayam ada dah. Habis tu balik lagi. Bubuh lagi. Sedangkan antara maghrib dengan isya, afdalul waqti ba'da fajri. Selepas fajar. Maka kawan dia yang puasa sunat tu, dia peringat, tinggalkan puasa sunat kamu, kata ulama tu. Ganti dengan isi di antara maghrib dengan isya. Di antara ulama-ulama zaman dulu, di antaranya Abdullah Al-Haddad, dia isi maghrib dengan isya dengan salat awabin, selain sunat ba'diyah, awabin 4 rakaat. 4 rakaat. Syekh Abdullah Idrusi isi dengan 20 rakaat antara maghrib dengan isya. Sebab masa yang sangat baik. Bila kita beramal, nilainya lebih banyak dibandingkan dengan masa yang lain. Tapi masa itu yang banyak kita berborak-borak. Masa itu yang banyak kita sia-siakan. Yang dipilihkan kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka, kalau ingin menjadi hamba Allah, ubudiyah kita tinggi, maka isilah masa-masa yang terbaik tadi. Fata'arradu ala nafahati rabbikum, kata ulama. Maka hendaklah kau mengikutkan diri kamu, ikut sertakan diri kamu untuk mengisi ruang-ruang kecantikan yang telah diberikan kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tujuan Nabi kita adalah berjalannya mula dari Masjidil Haram. Dia bukan dari rumahnya. Dari Masjidil Haram mulanya untuk Isra. Maka kita juga contohilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bila pergi musafir dimulakan dengan masjid. Memang rumah Nabi dalam masjid itu. Keluar dari pintu masjid baginda dah. Maka bila dia musafir bayang 2 rakaat. Kita pun macam itulah. Nak pergi umrah ke, mencari masjid. Mana kat masjid? Kalau ini sebagai kedudukannya masjid, bayanglah sini. Bayang 2 rakaat musafir. Dari masjid, tempat yang paling afdal. Di dunia ni hanya satu tempat yang paling afdal, satu yang paling buruk. Satu yang paling afdal, masjid. Satu yang paling buruk, pasar. Maka dilarang kita, jangan kita paling awal datang ke pasar. Tapi kalau orang jualan, tak akan pukul 10 pi, bankrupt dia. Tu orang kita awal-awal. Bayang dulu, baru pi, bayang subuh dulu. Baru pi, supaya barakah hidup kita. Perjamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mulanya dari Masjidil Haram. Maka ini menunjukkan masjid adalah tempat yang paling mulia pada sisi Allah Ta'ala. Maka hidupkan masjid kita. Kedudukan masjid ke akan jadinya. Ni, surau saja ke peletakan dia dulu, nama dia. Iyalah, artinya kalau orang tu niatkan dah sebagai masjid, dia akan kedudukannya mesti masjid lah. Jadi masjid. Jadi
Perlu kita hidupkan tempat-tempat yang mulia. Sebab itu Nabi kita mulakan dengan Masjidil Haram. Lagi Masjidil Haram tempat yang paling afdal. Tak ada masjid di dunia yang paling afdal mereka Masjidil Haram. Pertama kali dibina oleh Nabi Adam adalah Masjidil Haram. Yang menyambung pembinaan dia adalah Nabi Ibrahim AS. Begitu juga yang jarak antara Masjidil Haram 40 tahun baru dibina oleh Nabi Adam Masjidil Aqsa. Dan yang meneruskannya Masjidil Aqsa itu adalah Nabi Yaqub AS. Lepas Nabi Yaqub baru Nabi Sulaiman, keturunan-keturunan dia apa? Maka ini menunjukkan Nabi kita berjari masjid ke masjid. Dalam Isra' ni, dari satu tempat yang mulia ke tempat yang mulia. Batu disuruh kita dalam hadis asyaddur rihal ila salati masjid. Kita digalakkan melancung ni hanya pada 3 tempat. Melancung. Bukan pi hanyai. Tak. Kita tak pi hanyai. Pi bengkok yang jadi bengkok terus. Bukan jadi luruh, tak. Tak apalah kalau ada kerja, urusan kerja, tak apalah. Tapi untuk Nasrani ada 3. Pertama kata Nabi Masjidil Haram. Yang kedua Masjidi. Yang ketiga Masjidil Aqsa. Kenapakah 3 ini tempat yang paling mulia? Nabi kita Masjidil Haram adalah mauliduh. Di kawasan haram itulah tempat Nabi kita dilahirkan. Tempat dibesarkan. Dan dari situ juga tempat Nabi dilantik jadi Rasul. Di Mekah tu. Masjidil Haram, kawasan haram. Dan dari situ juga Nabi kita Isra'. Maka mulianya tempat itu. Berpindah Nabi kita ke Masjid Nabawi, Madinah. Madinah adalah tempat hijrah baginda Nabi. Yang kedua, tempat tubuh jasad baginda Rasul ke Madinah. Itu kemuliaan Madinah. Maka ukuran dari segi solatnya, sudah tentu yang paling tinggi adalah di Masjidil Haram. Bayang 2 rakaat di Masjidil Haram khairum min mi'ati alfi rak'atin fi ghairih. Hadis Nabi kita. Bayang 2 rakaat di Masjidil Haram lebih baik pada 100,000 rakaat bayang kat sini. Atau kat masjid mana-mana lah. Bayang kat sini 100,000 kali. Jenuh. Orang sana 2 rakaat je. Bayang. Orang baca Surat Yasin sekali sana, kita di sini baca 100,000 kali baru nak sama dengan pahala mereka sekali je. Hebatnya tu tanah tu. Maka bagi orang yang pergi umrah, pergi haji, gunakan sepenuhnya masa kita bila sampai sana. Gunakan. Jangan kita main-main. Walaupun banyak duit, tahun depan boleh main lagi. Kalau boleh main. Umur di tangan siapa? Tangan siapa umur? Sehingga ulama mengatakan likulli lailatin wa naharin tunadi. Setiap hari ni, malam ni panggil gitu. Apa kata malam setiap malam? Tapi kita tak dengar. Kalau dengar, maka semua orang jadi orang saleh. Dalam hadis disebutkan setiap malam memanggil agnimi, isi aku dengan kebaikan. Kata malam gitu. Laisa laka ba'di lailah. Takut jangan kamu tak sampai esok malam, tak sampai Allah ambil umur kamu. Umur bukan tangan kita. Berapa ramai dengan orang yang bersama dan kita kadang makan malam kopi, tak tahu balik-balik boleh isi dah. Siang kita esok pun cakap agnimi, isi aku kata siang tu.
laisa laka naharun ba'di, takut tak boleh kamu jumpa siang dah selepas aku. Setiap hari cakap macam tu, malamnya, siangnya. Maka apakah amalan yang paling afdal untuk kita ngisi malam kita? Ditanya baginda Rasulullah SAW, ayyul a'mali afdalu ya Rasulullah? As-salatu fi awwali waktiha, sembahyang di awal waktunya itu paling afdal. Was-salatu fi jawfil lail, bayang di tengah malam, tahajud. Itu paling afdal. Mulianya isi tengah malam kita. Dan disuruh kita oleh Nabi, paling afdal tengah malam kita bangkit, orang sedang tidur, orang sedang lena. Mana-mana 2 rakaat, tak boleh banyak. Latih diri kita. Dah 2 rakaat biasa, tambah lagi 4 rakaat. Biasa dah rasa seronok, tambah lagi. Begitulah. Macam kita makan. Makan nasi kerabu, awalnya tak pandai nasi kerabu lagi. Macam saya, mai dari Indo. Mana tahu nasi kerabu tak ada sana. Tak tahu. Maka bila sampai saya coba dulu sedikit. Oh, tak boleh nak habis. Hanya 5 suap aja saya berhenti. Itu beli lagi anak saya, rasa lagi ada dah sedap-sedap dia, tambah lagi, macam tu lah. Latih, riyadhah diri kita. Macam dunia ni lah, sama lah. Semua orang yang pandu kereta, pandai terus ke? Dah, latihan dulu. Kan? Dia belajar dulu. Macam itulah juga dalam bab Islam, melatih diri kita. Riyadhah, istilah ulama tasawuf. Latih. Dari asal yang kurang menjadi, asal tak boleh jadi boleh. Asal kurang jadi bertambah. Asal tak sempurna jadi sempurna. Asal tak biasa kita puasa, jadi biasa puasa. Itu makna riyadhah. Membersihkan jiwa kita. Ini di antara benda yang diperingatkan kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semoga kita menjadi manusia yang ubudiyah kita tinggi dengan Allah Taala. Ibadat kita. Kita gunakan kesempatan di bulan ini untuk sampai datang bulan yang esok, gunakan sepenuhnya. Sebab tidak ada manusia yang bersih dari dosa. Sebab itu Allah sediakan kita ada waktu malam, ada waktu siang. Allah buka waktu malam pintu langitnya. Dia bersyukur untuk menerima orang-orang yang melakukan kesalahan waktu siang. Allah buka pintu langit taubatnya siang hari untuk menerima orang melakukan kesilapan waktu malam. Tak pernah ditutup oleh Allah. Pintu taubatnya terbuka masih. Kecuali nanti kalau matahari dah terbit sebelah timur dan sebelah barat, barulah tutup pintu taubat. Tapi kita tak jumpa lah. Nanti di akhir zaman tu, nak kiamat kalau itu. Tapi yang kita jumpa ni waktu kita sedang gargarah. Ruhul gargarah. Nyawa kita kat sini. Taubat. Tak taubat. Mengucap pun tak tahu. Nak tunggu masa itu. Oh, tak boleh. Jangan. Berat. Ini yang perlu kita buat persediaan dalam hidup kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak panjang-panjang lah, no. Biasalah. Baik. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita beramal laki perempuan. Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Siapa-siapa dari kalangan laki dan perempuan beramal soleh, buat benda yang baik, seiring, sama. Jangan tak sama. Suami kita sembahyang, kita tak mayang. Jangan. Bayang ni asas dalam hidup kita. Bila orang tak solat, Imam Ahmad bin Hanbal kata, kalau isteri kita tak solat, kita solat,
atau pilih perempuan tak solat, kita solat, tak sah akad nikah dia. Dia menambah. Jangan main. Atau si laki tak sembahyang, bini sembahyang, tak sah. Itu pendapat Imam Hanbal, mazhab kita tu. Suruh taubatlah perempuan tu saat itu. Oh, aku taubat nak solat, nak sah dah. Mudah bagi tu. Tapi kalau mazhab Hanbali macam kat Saudi tu, tak boleh dah. Kalau bini tak sembahyang, tak sah. Bila tak sah, tidak bersama, hasil tu berzina. Memang dah tak sah. Berat dengan main bab solat. Sebab itulah yang awal-awal diletak oleh Nabi. Awwalu ma yuhasabil abdu yawmal qiyamah as-salatu wa zawjatuk. Awal-awal ditanya oleh Allah berhubungan esok pada hari kiamat tentang hubungan kita dengan Allah, solat kita dan tentang suami kita. Bini kita akan ditanya. Tunaikan dah hak bini? Tak. Suami akan ditanya. Bini akan ditanya, tunaikan hak suami tak? Kita ada hak, dia ada hak. Hak dia pertama kali, hak yang disuruh dalam kitab kepada bini kita, taklimuh, ajar dia bab agama yang dia tak tahu. Kita tak boleh ajak dia. Contohnya, suruh dia pergi Serau belajar. Atau datangkan muslimat kita ni, muslim ustazah kita, datangkan. Lepah kita. Tapi kalau biar dia tak mengaji, biar kat dapur je. Kita pun tak ajak dia, esok ditanya oleh Allah. Dia bagi suami. Kita ingat. Dalam hadis sahih, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah as-salah wa zawjatuh. Suami, isteri. Itu juga perempuan. Awwalu ma tus'alul mar'atu, dalam hadis Abu Daud, awal pertama kali akan ditanya perempuan adalah as-salah wa ba'luha, dan suaminya. Tunaikan hak suami dia. Banyak hak suami kita. Kita keluar tak minta izin, tak tunaikan hak suami. Kan ditanya, pasal apa keluar? Tak ada izin. Zaman lah ni telefon aja. Bukan macam zaman dulu pergi lari, pergi cari kat pejabat. Aku nak keluar hari ni. Lah ada, telefon senang. Bukan susah apa-apa. Tapi kita kadang keluar tanpa izinnya. Maka kita akan dilaknat oleh malaikat sampailah kita balik dan redha suami kita. Kena ingat tu hadis Nabi. Kadang-kadang kita ahli ibadat, tapi kerana kita tak ambil kira benda-benda yang kecil, itu yang meranapkan kita esok pada hari kiamat. Habis, amal solat kita habis. Maka benda ini sangat penting kita ambil dalam hidup kita. Jadi orang yang beramal solat ni kita harus ingat. Fala nuhyana hayatan thayyibah. Aku beri kamu hidup yang selesa. Solat, tunaikan solat 5 waktu, selesa hidup, rezeki mudah insya-Allah. Itu janji Allah. Janji Allah Ta'ala. Fala hayatan thayyibah. Hidup yang selesa, tenang maksud dia. Selesa bukanlah makan ayam setiap hari, kambing setiap hari, dah. Jangan kita salah faham juga. Diberi kita hidup yang tenang walaupun seadanya kita makan. Itu yang terbaik. Banyak sangat tapi kepala kita serabut buat apa? Dan kami akan balas dengan pahala yang lebih baik daripada amal yang mereka lakukan. Satu amalan yang kita lakukan dibalas sekian. Macam tadi, baca 100 saja subhanallah bihamdihi dalam sehari. Padam dosa semua macam laut, dosa kita macam buih di laut padam. Rahmatnya Allah kepada kita, kasih sayang Allah kepada kita. Maka perlu kita isi semua kasih sayang Allah itu dengan sebaik-baiknya dalam hidup kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sudah tentu dalam Isra' Mi'raj yang paling utama
Nabi kita lakukan adalah menerima tentang kewajiban solat yang kita lakukan. Maknya besarnya nilai solat kita ni yang secara langsung Nabi kita terima. Kalau yang lain tak, melalui Jibril, melalui ayat-ayat Allah Ta'ala, wahyu. Ni tak langsung. Sebab itu di antara 3 Nabi diberi keistimewaan, tapi yang istimewa Nabi kita. Pertama Nabi Ibrahim adalah Nabi Khullah Khalilullah. Yang kedua Nabi Musa Kalimullah. Nabi kita Ru'yatullah. Ra'aitu Rabbi, kata Nabi kita. Aku melihat langsung Allah. Itu lebih tinggi lagi. Maka sebab itulah Nabi kita bila dia Isra sampai ke Masjidil Aqsa, jumpa dengan semua Nabi-Nabi di situ, maka dialah diletakkan jadi imam Nabi kita. Kemuliaan Nabi kita. Dan kan Nabi Ibrahim ada, Nabi Musa ada, Nabi Isa ada, semua ada. Tapi Nabi dilantik jadi imam. Menunjukkan kemuliaan Nabi kita. Maka bila Nabi kita mulia, kita sebagai umatnya ikut dapat kemuliaan itu. Tumpang kita, bertuah kita. Sebab itu Nabi Musa minta, Ya Rabbi, siapa aku tengok kat tiang ars itu? Nama Muhammad, kata Nabi Musa. Oh, itu ada yang akan akhir zaman. Maka boleh tak izinkan aku menjadi Nabi umat itu? Tak bolehlah, kamu dahulu dah. Mana boleh nak kamu jadi Nabi umatnya? Izinkan aku, kalau tak boleh jadi Nabi umatnya, izinkan aku jadi umatnya. Pun juga tak boleh, kamu ada umat kamu, kata Allah kepada Nabi Musa. Ini menunjukkan bagaimana mulianya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita juga bertuah sebagai umat Nabi Muhammad, tapi bertuah dengan bersyarat, garis bawahi, laksanakan tentang perintah-perintah Allah dan Rasulnya. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Ulaika, apa campur dengan ayat itu? Orang-orang yang taat kepada Allah dan Rasul, maka mereka bersama dengan para nabi-nabi, rasul, ulama, syuhada, salihin. Hasuna ulaika rafiqa, dan itulah yang terbaik teman kita di dalam surga esok pada hari kiamat. Syaratnya taat kepada Allah, taat kepada Rasul, dan jangan lupa juga di dalam bulan-bulan yang mulia bacalah Quran. Nabi sebut dalam hadis, Iqra'ul Qur'ana wa'malu bima fiha. Baca Quran, tapi juga beramal dengan kandungan Al-Quran itu. Halal haramnya harus kita belajar. Jangan tahu baca saja, sedap bacaan. Tapi halal haram tak peduli. Tak boleh. Kena tahu halal haram. Mana makruhnya, mana yang harusnya, mana hak orang, mana hak kita. Itu amalkan isi kandungan Quran. Barulah Quran, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti syafi'an li ashabih. Siapa yang baca Quran akan datang esok pada hari kiamat memberi syafaat kepada orang yang membacanya, tapi beramal dengan isi Al-Quran. Maka sebab itulah bila kita tengok para ulama-ulama kita di zaman silam, ada seorang ulama, ceret dia, tahu ceret? Kan? Dorak, orang Arab kata dorak. Yang dibuat daripada tanah. Buat dari tanah. Firdaus dah minumkah yang bagi tanah? Oh, ketinggalan zaman. Bukan saya ketinggalan zaman, tak, dia ketinggalan zaman. Saya di tempat saya tahun 50-an, 53, 50-an memang pakai, semua orang pakai ceret dibuat daripada tanah merah tu. Semua orang. Tak ada yang cantik-cantik macam kita ni, tak ada. Tidur minum gitu. Sejuk air dia kan.
Maka kebetulan ulama tu di zaman silam ni, ada orang datang ke rumah dia. Maka diberilah minum dengan carek tadinya. Orang tetamu ni terlepah, pecah. Menangis. Ulama tu menangis. Teriak. Bukan yang memecahkan, teriak dah. Tuan rumah lah menangis. Tanah. Banyak orang jual masa itu. Di luar-luar orang banyak jual. Kalau emas pecah itu memang patut menangis. Ya? Ni benda yang buat daripada tanah liat tu, tanah merah tu. Pasal apa menangis? Kata tetamu ni kepada ulama yang punya dorak tu, yang punya carek. Saya menangis, saya tahulah. Ya. Tak apalah, dia kata, nanti saya ganti, ada di luar jual banyak ni. Bukan persoalan jualnya. Memang banyak orang jual. Tapi kita tak kenal orang jual. Yang ni buat cerek ni saya kenal orangnya. Saya tahu orangnya. Tanah memang belum buat dari tanah. Tapi saya tahu orangnya, yang buat tu orang solat, sembahyang ibadat. Yang kedua, dipilih tanah yang halal milik dia, bukan sembarangan diambil tanah orang. Itu yang aku menangis. Boleh jumpa dah aku lagi yang macam ni carek ni, dia kata dia menangis. Sampai tahap tu. Kalau kita zaman lah ni siapa buat ni? Tak fikirlah. Tak fikir. Tak tahu kita. Dibuat orang punya kah, tak orang punya. Mana tahu kita bahan dia. Bayang. Walaupun tak disuruh Islam, tak suruh syariat, tak suruh. Tapi kesan itu mesti ada. Mesti ada kesan. Kalau benda yang haram contohnya, dirompak barang orang, dijual kat pasar, kita beli pinggan tersebut yang dirompak, dicuri. Kesan dia ada dalam hidup kita. Macam kita pakai baju kita rampahlah, sah mayang kita, tapi berdosa. Tapi ini kesan tempat ayam kita minum, mesti ada kesan dia. Kekotoran tu ada. Itu yang dia menangis ulama tadi. Sampai tahap itu, orang-orang di zaman silam yang mulia-mulia pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita pun juga perlu jaga bab-bab makan minum kita, sebagai yang disuruh kita, kulu halalan thayyibah, makan yang halal, yang baik. Anak-anak kita zaman lalu, nak peringat diri saya lah. Online. Zaman lalu online. Ibu-ibu, mak pak ni tak, ibu-ibu tak perlu masak. Tak payah masak mak. Alah, tunggu sekejap. Sampai. Korea ke, Jepun ke, apalah. Tahukah bahannya apa? Jawab tak fikir. Bahan dia apa? Anak kita sedap, kita tengok tengok bentuk dia aja pun kita geli tengok. Baik. Ini benda-benda inilah yang menjadi penyebab tergendalanya amal ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah ulama mengatakan cara kita menghadapi dugaan itu bitariqain, dengan dua cara. Pertama, bil basirah, dengan mata hati kita yang celek. Mata hati celek, maknanya makan makanan yang bersih. Dari mana kita tahu makan yang bersih? Bagaimana kita nak tahu benda-benda yang tak elok ni? Adalah bi'ilmil ghazir, dengan belajar ilmu-ilmu agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah di antara perkara yang kita sama-sama malam ni, untuk kita boleh mengisi masa kita. Dan jangan lupa Nabi kita bila sampai di bulan Rajab, dia akan berdoa, Allah barikna fi Rajabin wa Sya'bana wa balikna Ramadan. Satu riwayat, wa balikna Allahumma Ramadana. Mana-mana lah boleh pakai, minta kepada Allah beri keberkatan hidup kita di bulan ni, beri keberkatan di bulan Syaban akan datang, sampai masuk kita di bulan Ramadan. InsyaAllah sembahyang tarawih kita semoga boleh penuh. Mungkin tahun lepas ada yang terlepas pandang, ada mungkin yang kita tak isi walaupun perkara sunat, tapi itu cacat dalam hidup kita, dalam bab amal ibadat kita. Maka perlu kita sempurnakan di bulan Ramadan akan datang. Tarawih kita, Quran kita, jangan sampai tak khatam Quran.
di bulan Ramadan. Karena itu disebut dengan Syahrul Quran, bulan Al-Quran, agar semoga kita menjadi ahlul Quran, menjadi orang yang ahli dalam Quran, sebagaimana disebut dalam hadis Nabi, inna lillahi ahlaini khassatan, sesungguhnya bagi Allah itu ada dua ahlinya di dunia ini, di antara salah satunya ahlul Quran, orang yang cinta dengan Quran, yang membaca Al-Quran, itu merupakan keluarga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bukan hanya berpanduan dengan keluarga Malaysia, tak. Kita ingin menjadi keluarga Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hidup kita. Wallahu a'lam. Setakat itulah kemampuan Ustaz sampaikan pada malam ni, dan marilah sama-sama kita membaca Fatihah pada semua keluarga kita yang sudah meninggal dunia, dan begitu juga kepada mungkin ada jamaah kita yang mendahului kita. Kita doakan mereka semua mudah-mudahan dalam kubur disirami rahmat oleh Allah, lapangkan kubur, ampun kesilapan kesalahannya, tak tempat yang mulia pada sisinya dengan berkat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang kedua, Fatihah selaku doa untuk kita semua anak-anak yang akan mengambil peperiksaan SPM atau STPM dan sebagainya. Kita doakan mereka mudah mendapat kejayaan dalam pembelajarannya, kejayaan dalam pemeriksaannya, kejayaan amal ibadatnya, kejayaan dunia akhiratnya. Begitu juga yang bekerja, semoga berjaya dalam kerjanya, kekal dengan iman dan Islamnya. Pada kita semua, Allah terus memberikan kita kesehatan. Allah angkat penyakit-penyakit yang masih berlaku dalam negara kita dan juga negara-negara umat Islam. Semoga kita boleh selesa untuk terus menghidupkan surau kita, masjid kita, agar Allah jauhkan daripada penyakit. Sebab dengan pengisian surau, dengan pengisian masjid, dalam kitab para ulama kita, tadfa'ul fitana wal mihan, dengan kita hadir dalam majlis-majlis itu, Allah akan angkat segala ujian-ujian, Allah akan tolak segala fitnah-fitnah. Maka mudah-mudahan kita akan selesa untuk solat tarawih, tidak sebagaimana tahun lepas, sekejap boleh, sekejap tak boleh, banyaknya tak boleh kita tarawih. Karena masjid adalah tiap diizinkan suasana penyakit. Mudah-mudahan tahun ini insyaAllah Allah angkat penyakit tersebut sehingga kita dapat untuk melaksanakan ibadah dengan sempurna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan radin, hamdan mustaghfirin bil asr, hamdan yuafi ni'ma yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li 'azimi sultanik. Allahumma jal jama'ana hadha jama'an mubarakan marhumah wa tafarruqana min ba'di farqan mubarakan hasanan ma'sumah. Allahumma la taj'al lahu fina wa la ma'ana ba'una syaqiyan wa la matrudan wa la mahrumah. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyyu maulaha. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min datin yustajabu laha. Allahumma ja'al akhiru a'malina awakhiraha wa khairu a'malina khawatimaha wa khairu ayyamina yawma liqa'ika ya rabbal alamin. Allahumma ya farijal ham wa ya kashfal gham wa ya man li'abdi yaghfir wa yarham wa ya dafi'al bala'i wal waba'i wan niqam. Idfa'na ya Allah, idfa'na ya Rahman, idfa'na ya Rahim kulla bala'in wa waba'in wa hammin wa ghammin wa dhiq wa shiddatin wa niqmatin wa fitnatin ma zahara minha ma batan min baladina hadhi khassah wa min buldanil muslimina 'ammah. Tahassanna bidil 'izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna al hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al adha wal waba wal bala wa su'al asqam. Allahumma la tahrimna khairan ma 'indaka li syarri ma 'indana wahfadna min jami'il afati wal ahad innaka qaribun mujibud da'wat. Allahumma aslih ahwalana wa ahwala auladina wahdina wa iyyahum ila sabilir rasyad.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم باركنا في رجب وشعبان وبلغنا اللهم رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استغفر الله